berkatanya Al-Qais ibn Kaisan Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu memiliki beberapa orang anak mereka begitu erat memeluknya Abdullah lalu berkata tahukah kalian mereka ini yakni anak-anakku ini mereka ini bagiku adalah lebih baik mendapat kematian daripada jumlah mereka yang banyak ini ini ungkapan Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ketika mana dia melihat betapa ramainya anak yang dia miliki dan keberadaan dia di zaman fitnah yang begitu mencabar maka pada ketika itu diriwayatkan dia mengharapkan kematian kerana bimbang ketidakkemampuan dia untuk membimbing anak-anaknya menghadapi zaman fitnah. Ya? Uh, sebenarnya perkara ini diharuskan di sisi hukum syarak. Dia tidaklah disunatkan, tetapi diharuskan. Jika sekiranya kita berada di zaman fitnah yang amat dahsyat dan kita khuatir anak-anak kita yang akan melalui zaman-zaman fitnah itu dibimbangi mereka menjadi salah seorang yang terkena ataupun tertimpa musibah fitnah tersebut yang akhirnya fitnah itu akan kembali kepada ibu ayah maka pada ketika itu diharuskan bagi seorang ibu atau ayah berdoa mengharapkan jika Allah memilih ia meninggal atau ia dimatikan dalam keadaan dia tidak melihat atau tidak menyaksikan atau tidak disakiti oleh fitnah yang telah terkena kepada anaknya. Fitnah yang telah terkena kepada anaknya. Ini pernah berlaku di kalangan para salafus salih. Apabila di kalangan tabi' tabi'i. Bila mereka melihat sebahagian daripada anak mereka. Berada di kalangan suku buah khawarij. Yang kita semua bau fahami. Kita belajar dalam sejarah. Mereka ni golongan yang ekstremis. Yang menjadi pendukung golongan khawarij. Maka pada ketika itu berkata salah seorang daripada mereka Alangkah baiknya jika sekiranya aku tidak melihat apa yang dilakukan oleh anakku ini ya? Ini salah satu daripada perkara yang diharuskan oleh, oleh agama Untuk seseorang itu mohon perlindungan kepada Allah SWT daripada ahli keluarganya terkena fitnah di zaman fitnah. Contoh macam zaman kita sekarang itu muslihat zaman fitnah trending yang sangat mencabar sebab remaja kita hari ini mereka setiap masa dan setiap waktu mereka selalu mendapat tontonan ataupun selalu melatap melihat trending-trending yang terkini. Dan mereka rasa agak tertinggal dan teralat kalau mereka tak up to date dengan trending yang diviralkan. Jadi kalau kita nak dikatakan sebagai orang yang latest version ataupun latest edition, So kita kena follow trending yang sedang viral. Ha, kita fitnah. Ya. Sehingga kan mereka tak mampu untuk membezakan di antara trending yang baik atau yang tidak baik. Asalkan ianya mengikuti zaman dia berada. Ya? Asalkan dia mengikuti zaman yang dia berada. Inilah zaman yang disebutkan oleh Qadhi Iyad. Pada satu ketika yang dahulu, dia kata tidak ada zaman yang aku bimbangi ke atas ahli keluarga ku melebihi zaman apabila mereka sukar untuk membuat pilihan. Lalu orang bertanya kepadanya, pilihan apa yang menyukarkannya? kerana dia dipaksa untuk memilih sesuatu yang disukai oleh orang ramai. Sebab tu hari ini manusia bergerak mengikut arus apa yang majoriti orang suka. Walaupun agama tidak suka. Walaupun syariat tidak membenarkan. Walaupun dia tidak mengikuti ajaran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi manusia tidak ada pilihan melainkan memilih sunnah yang lain. Nah, ini cabaran. Ini. Ha, itu yang kita lihat sekarang ni adanya trend remaja kena pakai skirt pendek walaupun menutup aurat. Sebenarnya bukan yang tersebar di Bukit Badung saja. Tapi sebenarnya kalau ibu sekalian ikuti medsos kita hari ini, dia dah jadi trending di seluruh tempat termasuk di Indonesia dan beberapa tempat yang mana seolah-olah satu etika pemakaian daripada Korea, aktris Korea yang cuba diislamisasikan. Maknanya pakai hijab, pakai skirt tapi dalam tu kita pakai se sewa, walaupun sewa tu sewa lagi lah, ha, so baru kita nampak, macam kita ni, Islam yang very modern ya, ha, yeah. ini adalah apa yang telah Nabi SAW sabdakan kalau kita lihat dalam hadis yang lain yang baginda kata sifat minumati lam arahu maqad min qabli Wahuma finnar Dua di kalangan umatku yang aku pernah, belum pernah melihat mereka sebelum itu Dan mereka itu adalah di antara ahli neraka Melainkan jika mereka bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama kamu akan lihat banyaknya golongan-golongan yang dikerahkan daripada pihak berkuasa menggunakan cemeti, menggunakan kekerasan, menggunakan alat-alat uh, persenjataan untuk menangkap manusia, memukul manusia, menyeksa manusia, memenjarakan manusia. Maknanya banyaknya kezaliman yang berluas. Hari ini kita boleh tengoklah di serata dunia, benda seperti ini berlaku bukan di negara Islam saja, bahkan di negara-negara yang bukan Islam pun sama. Yang keduanya bagi dia bersabda, kamu akan lihat banyaknya wanita-wanita yang berpakaian. Walaupun dia berpakaian, tetapi seperti ber bertelanjang. Macam mana berpakaian tapi bertelanjang? Sebabnya kalau dah berpakaian, tak bertelanjang lah. Tetapi maksudnya adalah merujuk kepada sifat pakaian yang dipakai oleh mereka itu. Sama ada pakaiannya tipis, atau pakaiannya orang kata apa ketat ya dan yang seumpama dengan dia lah ya ataupun fashion-fashion yang menampakkan apa yang tidak sepatutnya diperlihatkan okey jadi ini adalah cabaran-cabaran apa tak lagi cabaran yang berluasa padanya anak-anak yang durhaka. Saya dah sebut dah fitnah-fitnah uh, bentuk-bentuknya dalam pengajian kita yang lepas. Okey. Abu Nuaim uh, berkata Al-Hassan semuanya negeri Mesirmu ini terdapat seorang ahli ibadah. Orang tersebut su uh, suatu saat keluar dari majlis ketika meletakkan kakinya di atas kenderaan. Datanglah kepadanya malaikat maut. Dia lantas berkata kepada mereka itu selamat datang. Saya benar-benar telah merindukan anda. Akhirnya mereka itu mencabut nyawanya. Begitu juga kata Abu Nuaim. Dalam kitab Huliyatul Awliya, demi Allah seandainya kematian itu berada di tempat yang telah ditentukan, misalnya aku merupakan orang yang paling dulu akan ke tempat Ini juga riwayat yang ceritakan tentang tempat fitnah. Tadi kita cerita zaman fitnah. Ini adalah tempat tempat fitnah. Sebab fitnah ni ada beberapa bentuk ibu Muslim. Ada yang ulama sebut sebagai orang yang pembawa fitnah. Bukan fitnah tu dua orang ni saja. Fitnah tu maknanya oh, ujian. Hmm. Ya. Sama ada orang tu Allah uji kita dengan Allah uji iman kita dengan dia atau Allah uji agama kita dengan dia atau Allah uji kita dengan kejahatan orang itu itu kita panggil orang pembawa fitnah al nama namanya. Syarat disebut Al-Fatat. Maknanya kita hidup di akhir zaman ni, kita akan jumpa ramai orang yang dia itu pembawa fitnah dalam hidup kita. Sekarang ni orang tak pakai istilah pembawa fitnah, Ustaz. Dia panggil orang narsistik. Ini istilah, istilah psikologi lah. Atau dalam bahasa Netizen sekarang ni dia panggil toksik. Ya. Yeah. Parasit pun dia juga. <laughs> Apa yang sip-sip je lah. Sebab kita mungkin akan bertanya, Ya Allah, kenapalah orang ni saya boleh jumpa dengan dia? Kenapa saya boleh berkahwin dengan orang ni? Kenapa dia ni boleh satu pejabat dengan saya? Selalu kita bertanya hal-hal yang seperti itu. Tapi kita berada di zaman ujian. Dan bila zaman ujian itu, kita tak boleh lari daripada beberapa bentuk ujian itu. Antaranya tadilah orang yang pembawa ujian dalam hidup kita. Allah hantar dia untuk dia menguji. Allah menguji kita. Baik. Yang keduanya dipanggil sebagai tempat fitnah. Tadi pembawa, orang yang membawa. Ini tempat tu adalah tempat fitnah. Tempat fitnah ni dalam Islam, Islam tak galakkan kita pergi ke tempat fitnah. Kalau tempat itu boleh mendatangkan ujian kepada kita, jauhinya. Jangan mendekatinya. Elakkan daripada menghampirinya. Kerana jika kita berada di tempat itu, dibimbangi kita boleh terkena ujian tersebut dan kita tidak mampu untuk menghadapi. Sebab tu ada hadis-hadis Nabi SAW yang Nabi larang kita pergi menuju ke tempat perebutan harta. Tempat berlakunya peperangan. Nabi tak benarkan kita pergi jika kita pergi itu Melainkan Pergi itu adalah untuk Mendapatkan kesyadikan ha, Kalau pergi itu Saja-saja je, -saja saja, jangan Jauhi tempat itu. Sama ada tempat Fitnah itu, tempat Yang boleh Melemahkan iman kita Ataupun tempat yang Boleh menyebabkan kita Boleh terikut Perbuatan-perbuatan mungkar. -perbuatan Maksiat. Atau tempat itu boleh menjadi asbab turunnya azab Allah. Ke atas kita. Jadi kita kena elakkan. Sebagaimana kita dilarang pergi tempat maksiat. Ini tepat-tepat tenang -tempat lah. Tempat-tempat yang dilaknat oleh Allah Ta'ala. Tapi agama benarkan pergi dengan bersyaratlah lah. Seperti kalau kita nak pergi juga. Kita pergi itu untuk mengambil pengajaran. Kita pergi juga dengan tujuan untuk pergi turut serta berjuang. Itu pun. Tapi kalau saja-saja pergi, itu dilarang. Kerana dibimbangi kita tidak mampu untuk mengharungi dan menghadapi ujian di tempat itu. Ha, melainkan bagi mereka yang yang mampulah, yang ada kekuatan, yang ada tujuan ya, dan sebagainya. Baik. Dan yang ketiganya, selain daripada tempat, orang adalah zaman fitnah. Zaman ni lebih luas lah. Zaman ni adalah merujuk kepada zaman yang lebih luas. Maknanya mana saja zaman-zaman dan waktu-waktu berlakunya fitnah tersebut, itu juga adalah zaman dan waktu yang kita disuruh berjaga-jaga dengannya. Ya, supaya kita dapat berjaya mengharungi setiap ujian fitnah tersebut. Itu tiga perkara yang kita dibenarkan oleh syarak untuk mengharapkan kematian. Contoh macam kita sebut tadi, riwayat daripada Imam Hasan Al-Basri, dia mengatakan ada orang yang pergi ke Bumi Mesir dan dari riwayat Abu Nu'aim kata, kalau aku tahu di tempat itu ada malaikat maut nak mencabut nyawaku, akan ku pergi. Aku akan pergi ke tempat itu supaya aku mati. Padahal dia tak tahu pun oh, mana malaikat maut tu ada. Maknanya dia bercita-cita untuk mati supaya dia selamat daripada fitnah. Contoh, Nabi pernah bersabda dalam hadis, akan ada di kalangan umatku yang mengharapkan kematian dan dia menuju ke tempat kematian. Ha, siapa tu? Dulu ulama dulu bincang, siapa golongan Mana boleh cari mati? Tetapi bila ulama bahas, maknanya mereka ini melihat saudara mereka terbunuh syahid lalu mereka menuju ke tempat medan perang kerana mereka hendak menggambarkan syahid bersama dengan teman-teman mereka. Ha, zaman sekarang kita boleh tengok. Ada orang bila dia dengar berita yang ni meninggal, yang ni terbunuh. Lalu dia mengharapkan supaya dia pun mati syahid juga di medan perang. Terkorban juga di medan perang. Sebab ramai kenalan-kenalan atau ahli adik keluarganya dah syahid. ini ha, boleh. Agama benarkan. Ya. Agama benarkan dalam situasi seperti itu. Ataupun yang saya pernah sebut sebelum ni, kalau sekiranya seseorang itu mendengar berita, ada kenalan-kenalannya yang meninggal dunia dalam keadaan Husnul Khatimah. Contoh meninggal dalam keadaan salat. Meninggal dalam keadaan belajar. Meninggal dalam keadaan berbuat amal kebajikan kemasyarakatan. Lalu didengar berita tu dia kata, alangkah baiknya jika aku pun meninggal seperti mana meninggalnya atau mati seperti mana matinya orang itu. Atau dia kata alangkah baiknya jika aku pun berada di sama di tempat itu, aku diberikan mati yang seperti itu. Ha, ini akan ada zaman-zaman yang seperti itu. Allah bagi kepada sebahagian manusia, dia merindui dan mengharapkan kematian yang baik. Dia mendambakan kematian yang Baik. Dia, dia bercita-cita Ataupun kita panggil dia cepuru Kalau ada orang Mendapatkan kematian seperti itu Dia juga mengharapkan Dia diberikan kematian yang besar Tapi kita ada tak Berasa apa-apa. Biasanya tak sampai lagi lah jarjab dia tu kan Tengok orang tu nikah baik oh, Rizki dia dah Awak tak nak ke? Eh saya jangan dah Saya nak hidup lama lagi Maknanya tak semua orang lah macam tu. Tapi ada sebahagian orang, Allah berikan begitu. Ya, keadaan dan keinginannya. Ya? Baik. Berkata Abdul Rabi'i Ibn Salih berkisar ia pernah mendatangi rumah Mahul ketika ia sakit menjelang kematiannya. Abdul Rabi'i lalu mendoakannya semoga Allah Ta'ala menyembuhkan anda. Mahul menjawab tidak sepenuhnya tinggal bersama zat yang diharapkan penyembuhan itu adalah lebih baik daripada tetap tinggal bersama-sama hal yang tidak dapat dijamin keamanannya. Iaitu syaitan dari golongan manusia serta iblis dan bala tenteranya. Ini riwayat daripada seorang tabi'in yang bernama makhul. atau sebagai riwayat disebut namanya Manhud. Ketika mana dia hidup di zaman Mu'tazilah. Dia hidup di zaman era Mu'tazilah ni. Mu'tazilah ni pemimpin dan penguasa dia paksa orang Islam kata Quran itu makhluk. Jadi makhul ni ketika dihidup di zaman itu dia jatuh sakit. Lalu dia kata, alangkah baiknya jika aku dapat kembali kepada Allah meninggal dunia daripada aku terus hidup berhadapan dengan syaitan manusia. Yang memaksa manusia merosakkan akidah. Nah, jadi, di zaman-zaman fitnah yang macam ni, boleh ibu muslim. Ya? Dibenarkan boleh, boleh agama. Ya, untuk seseorang itu mengharapkan kematian sebab dia nak jaga akidah dia. Zaman tu jadi